Okay. Okay, madam dah uh, simak beberapa orang. Ada yang tak buat langsung uh, journal. Okay, which is like uh, heran juga kenapa tak buat journal eh? sebab. Uh, ada soalan yang minta you buat adjustment, that means you kena buat general lah. Kalau apa-apa sahaja soalan yang minta kamu buat adjustment, okay, the entry must be in a form of general, general ledger. Alright. Okey. So kita tengok dulu soalan 6 untuk Bianca Powers ni. Okey, ah uh, yang ni ada isu sikit sebab uh, ramai orang yang tertanya-tanya apa fungsi dia bagi kamu bank reconciliation statement uh, untuk bulan Mei. Ah uh, you're supposed to do for bulan Jun 2013 kan? Okey. Tapi dia bagi kamu bank reconciliation as at 31st Mei 2013. Dia bagi juga yang ni sebagai sebahagian daripada soalan. Okey. So as you can see here, Alright, daripada semua item yang dah disenaraikan, that means kita ada satu deposit in transit dalam bulan Mei, and then kita ada empat outstanding check dalam bulan Mei. Alright, tapi you tengok dekat sini ada dua check which is 134 and 137, okay, yang dia tak tick. Alright, okay, uh, dia tak tick tu mungkin uh, di uh, berlaku di mana uh, kita dah issue check kepada. Uh, our creditors okay tapi creditors tu belum cashkan lagi check tu so they are still keeping the check Okay. Sebab check ni uh, dia laku 3 hingga 6 bulan. So mungkin dia belum rasa nak pergi bank nak masukkan duit tu dalam account dia. So that's why the check is pending. So bila check itu pending. Okay. That means uh, dia masih belum appear lagi dalam baki tau. So baki kamu untuk bulan 6 tu masih tak betul lagi. Sebab so, ada dua check yang tak dapat. Okay. Sorry lah. Thank you. Okay. Ada dua check yang masih belum uh, di cashkan oleh pelanggan anda. Oleh your supplier. Sorry. Okay. So So, bila ada cash, uh, ada check yang belum di cashkan lagi, that means for the coming month, untuk bulan yang akan datang tu, check tu akan dimasukkan sekali lagi dalam outstanding, sebab sepatutnya, bila kita tutup bulan Mei, and then bulan Jun kita akan nampak dah, uh, check 134, 137 138, 139 tu sepatutnya dah uh, di uh, debitkan, sebab pembayaran telah dibuat Okay, tapi it so happen dalam bulan uh, 6 tu dia hanya nampak ada cek 138, 139 saja. So 134, 137 masih belum di cashkan. So that's why yang dalam penyata bulan 6 ni, alright, these two checks akan keluar lagi sekali. Okay, and dia still status dia masih outstanding. That means pelanggan tu mas, uh, your creditors tu masih belum cashkan check tadi lah. Alright, okay. So uh, Soalan ni dia macam tricky sikit Sebab uh, You tengok macam banyak sangat nombor Yang you tak jumpa dia punya pairing Okay uh, Tapi untuk orang yang tanya Madam dah explain hari tu um, Yang bertanda tick tu Kita buat uh, assumption yang pairing tu dah berlaku. It's just that you can't see the item in your statement. Okay. So kita hanya ambil kira item-item yang tidak ada tick saja. Maksudnya yang belum appear lagi. Alright. Okay. So you ada satu dekat sini 430 uh, ringgit 20 sen Liberty Enterprise. Okay. And then you ada dekat sebelah sini uh, 600. Lapan puluh tiga ringgit. Empat puluh sen. Okay. Which is uh, ISCO. Alright. Merah-merah kan ni. Yang ni yang uh, tak appear pairing. Ya. Okay. And then you ada satu lagi vehicle expense. This is expenses yang dibayar. And then you have one more lagi expenses. Which is insurance. rm dua puluh lima ringgit. Enam puluh sen. Alright. Okay. So you can see uh, dekat sini pairing semua settle lah. Alright. So untuk cash book. Uh, column bank Okay Di bahagian debit You hanya ada satu saja yang belum appear Iaitu rm 43020 sen Tapi di bahagian credit You ada tiga item yang belum appear Which is 683 40 cents rm 7985 cents And RM125 And 60 cents Okay So yang ni maksudnya check dah dikeluarkan Tapi Uh, belum dijelaskan kepada uh, creditors ataupun penerima lah. So this is actually your outstanding check. Okay, termasuk dua yang di atas ni. Okay, so dua yang di atas ni pun akan jadi outstanding check juga. Your check for 134 and 13137. Okay, alright. Kita tengok di statement bank. Okay, untuk statement bank, item yang tidak ada pairing is interest on bond. Okey, kalau you tengok interest on bond tu dia berada di sebelah kiri. Okey, di sebelah kredit, sebelah kiri pula, sorry. Di sebelah kredit, that means duit tu kita terima. Okey. So bila kita nampak ada perkataan interest tu, so that means kita faham yang ni is actually interest, interest revenue. Okey. Alright, and then Uh, di sebelah kredit, you have one more item that is 450 ringgit. Okay, dan dia tulis dekat situ EFT, Mariamah Enterprise. Okay, EFT ni ialah Electronic Fund Transfer. Okay, so Electronic Fund Transfer can be transferred from your ATM machine. Ataupun ditolak daripada uh, online banking. Okay, so bila online banking tu, dia akan direct terus ke bank lah. So you don't have any documents to support the... A transaction So that is why item ni belum lagi dicatatkan dalam cashbook Okay So kita terima Alright We receive this money from Mariamah Enterprise So you terima, uh, terima daripada Mariamah Enterprise So it's actually your Your uh, accounts receivable lah Sebab kita terima bayaran kan Okay Alright And then kita tengok sebelah debit Okay item yang tidak ada pairing is 10 ringgit 50 cents which is your service charge this is bank service charge and one more is uh checkbook okay checkbook service charge lah okay 25 ringgit Alright, so these two items ditolak uh, direct from the uh, bank account so belum pernah appear lagi dalam uh cash book okay so we are supposed to prepare the bank reconciliation And then kita kena buat adjusting entries Okay So adjusting entries ni hanya melibatkan catatan Yang tidak pernah appear dalam cashbook sahaja So dia uh, is referring to the lower part of your bank reconciliation Sebab bahagian bawah reconciliation tu Ialah maklumat yang kita ambil daripada bank statement Alright Okay So kita tengok dia punya reconciliation statement Okay Macam biasa you kena ada nama perniagaan And then kena ada tarikh Okay. Alright. So cash balance per bank statement. Okay, baki diambil dari bank statement. The last part of your bank statement is 3834 95 cents. Okay, so ini baki kita ambil daripada penyata bank. Okay. So we have only one deposit in transit. Okay. So deposit in transit ni kita akan ambil. Okay, ini baki daripada bank statement. So deposit in transit dan juga outstanding check adalah maklumat yang you akan ambil dari cash book. Okay, so maknanya bahagian bawah ni semua adalah dari cash book kecuali error. Okey, kalau error maksudnya dia berlaku mesti dibetulkan di tempat dia berlaku lah. Okey. So cash balance per bank statement is 3834 ringgit 95 cents. Okey, your deposit in transit ada satu saja which is your Liberty Enterprise is 420 ringgit 20, uh, 20 cents. Okey. Sorry. 430 madam. 430. Typo ya. Yeah. Oh sorry. 430 ringgit 20 sen. Thank you. Okay. And then kita punya outstanding check yang ini yang normal ones yang kita ambil dari cashbook tadi. Okay. Alright. Ah, uh, you just tulis nombor check saja pun okay. Kalau you nak tulis item ataupun details daripada cashbook pun boleh. Mana-mana satu tak ada masalah. Sebab bahagian atas ni tidak ada sebarang adjusting entries. So bila tidak ada sebarang adjusting entries, kita tak perlu letak nama ledger yang sebenar. Okay, so you don't have to write the full ledger name sebab kita tak perlu buat adjustment. Okay, so you can put either the name of the company ataupun the check number. Alright, okay, so your adjusted cash balance, okay, is RM3,176.95. Okay, Alright. So sekarang ni kita akan senaraikan baki dari cashbook. Okay, baki bank yang ada di cashbook. Okay. So dekat cashbook kalau you tengok kita ada balance CF di sebelah credit. So that is the normal balance lah. Alright. So the balance is 2737.95. Okay. So apa yang kita kena tambah? Kita kena tambah semua item okay, yang berada di sebelah kredit uh, bank statement kamu okay, yang dibulatkan. So yang di sebelah kredit bank statement ada dua saja tadi which is one your interest on bond okay, and the other one is uh, EFT Mariamah Enterprise. Okay, so yang ini Madam akan letak terus sebagai interest revenue eh? sebab bila saya nak buat journal nanti saya boleh terus letak atau transfer nama ledger tersebut. You tak boleh letak interest on bond. Eh? There is no account name such as interest on bond. Cuma kita faham interest tu diberi sebab you ada bond. So bila awak dapat keuntungan daripada bond tu you akan dapat terus masuk ke dalam account bank lah. Alright. So dia akan tambah dua item. So yang ini Madam tak letak EFT ya. Eh? Alright. EFT tu is just a banking procedure. Tapi kita tahu kita terima duit. So that means the money is received from one of your accounts receivable. So this is actually from Mariama Enterprise. Okay. Okay. Okay, ah, uh, so yang ni kita faham lah. Uh, it's, a it's actually a credit transfer ataupun EFT tadi. Okay. Okay, so the item is RM450. So, bila awak ca campur ni semua dengan uh, RM273795 ni. Okay, and then kita akan deduct dua item di sebelah debit. So dekat sebelah debit tu you ada dua item which is your bank charges 10 uh, sorry RM10.50 yes and then your checkbook charges 25 rm 25 ringgit. Okay. So yang ini item dia RM35.50. So your adjusted cash balance is 317695. Okay, sampai sini ada apa nak tanya? Madam, madam. Tak ada. Eh? Yang ni very easy lah. Very clear. Okay. So, yang saya kena buat adjustment adalah empat item ni. Okay. Yang madam kena adjust adalah empat item ni. Yang add ni saya akan debit bank. Okay. Yang credit ni saya akan uh, credit bank. Uh, sekejap Rafi tanya soalan. Uh, madam, boleh ulang kenapa check 134137? Okay, Rafi. Dia bagi you statement. ...dekat atas dalam soalan tu. Okey. Yang ni sebenarnya reconciliation untuk bulan 5. Okey, so kita fahamlah semasa bulan 5 dia dah keluarkan 4 cek dan dia dah bagi kepada uh, suppliers ataupun creditors. Okey, tapi bila dia check baki pada bulan Jun check 138 dengan 139 saja you tengok ada tick dekat sini kan maksudnya baki ini sorry baki pula jumlah check ini dua-dua dah appear dah clear dalam statement tapi ada dua check yang dah dikeluarkan dalam bulan Mei walaupun you dah buat reconciliation tapi dalam statement bulan Jun tak ada lagi so maksudnya check tu masih ada pada customer uh, sorry ada pada creditors you Okay? So, bila dia ada pada creditors, maksudnya duit tu belum keluar lagi daripada account anda. So, that is why baki you, kalau you tengok dalam account masih ada lagi RM198 ni. Right? RM199 ni. Masih ada lagi. So, kita terpaksa tolak lagi sekali dalam bulan Jun. Selagi cek itu belum di-clearkan. Okay. Uh, yang ni very rare lah Sebab selalunya bila kita terima cek Kita terus pergi bank Terus masukkan dalam account dan uh, Clearkan cek tersebut Tapi mungkin dia ada masalah lain ke uh, Dia tak boleh pergi bank So dia akan track benda tu beberapa bulan So selagi cek tu tak clear Dia akan masuk balik uh, dalam your reconciliation Sebab baki you masih belum uh, Memaparkan baki sebenar Okay. You still can see ada duit yang sepatutnya dah keluar tapi still inside your bank accounts Ataupun duit yang sepatutnya you dah terima still pending. Contohnya lah. Okay. So yang kita sendiri bank in tak ada masalah. Sebab kita boleh control bila kita nak hantar check tu ke bank. Masalah sekarang ni bila kita bagi back, uh, check kepada orang lain. Okay. Kita tak boleh paksa dia terus pergi bank esok. Okay. Sebab kita pun faham... ...cek tu dia ada masa laku dia. Dia belum expired. Uh, dia expiry dia within 3 to 6 months. Uh, depending on the types of bank lah. Okay. So, normally... Uh, ...selagi benda tu tak expired... ...dia boleh pergi bank bila-bila masa. Okay. So, that's why kalau you tengok tadi... ...ada dua cek tu belum clear. Okay, Kak Rafi? Boleh, ya? Eh? Okay. So, untuk jurnal... Madam akan add dua ni. Okay. So saya akan debit bank interest revenue RM24.50. Yang ini is to record interest revenue. And then I akan debit bank credit accounts receivable. Yang ini is actually Mariamah Enterprise. Okay, so yang ni 450 This is to record payment received. Uh, ramai buat journal tapi tak ada explanation. Okay, this is a, a normal general aje. Eh. Normal general ledger maksudnya the thing must be in a complete format lah. You kena ada tarikh. Lepas tu you kena ada account yang didebitkan, account yang dikreditkan, dia punya item, nilai dia berapa. And then you must have the explanation as well. Kecuali soalan minta kamu omit lah. Alright. Okay. So, dua item yang dekat atas ni, saya akan credit bank. Okay. So, Madam akan debit bank service charges. Okay. Ada juga setengah buku dia akan tulis sebagai bank service expense pun boleh terima. Okay. And kita credit, credit bank. This is to record the payment for bank charges lah. Okay, and then one more is checkbook charges. Okay, so checkbook charges ni pun sebab kita uh, apply for a new checkbook, so dia akan deduct twenty five ringgit from your account. So this is deducted by the bank without notifying the uh, account holder. So you akan nampak nanti appear dalam checkbook uh, dalam statement tu memang didatolah twenty five ringgit. Okay, so you have dua transaction untuk debit bank okay and dua transaction untuk credit bank okay so this is general general ada ramai yang tak buat dia eh? just buat uh, reconciliation saja tapi adjustment dia tak buat you kena buat eh baca soalan betul-betul okay alright kita ada soalan nak tanya tak untuk question 6 you have any question to ask tak ada tak ada eh? Okay, Madam, go straight to question seven. Madam. Ya. Yeah. Kalau yang journal tu saya buat ikut yang macam di student notes, boleh tu, Madam? Ah, uh, student notes tu macam mana? Yang dia ada gap antara yang dua di atas sama dua di bawah. Oh, maknanya yang debit bank you asingkan dengan credit bank. Macam hmm. tu. Ah, uh, boleh, tak ada masalah. Janji journal you ada. Mana-mana pun okey. Tapi general, journal ni dia actually boleh je uh, masuk sekali. Kis, sebab kita memang dia actually is a, a one book of statement. So dia memang tak asing sebenarnya. Cuma dalam nota tu kita asing lah. So that you can see uh, apa account yang kita debitkan. Apa account yang kita kreditkan. Okay. Boleh ya Rafiq. Okay. okay. Alright. Uh, question seven. Any more question? Question six. Tak ada. Okay. Kita tengok soalan 7. Okay So dia bagi you bank statement The other one dia bagi you cash book Untuk column bank Okay Item yang tidak ada Pairing Okay uh, Kalau dekat bank Statement uh, Bahagian debit Ialah RM15 And one more here Is 2650 Okay 2650 ni Madam letak dia warna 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 lain lah Warna biru Okay Kenapa letak warna biru? Actually, 1017 ni, okay, dia ada ya eh, dekat sini. This is 1017. Okay, cuma kalau you tengok dekat sini, 1017 ni nilai dia uh, dalam uh, bank statement dengan dalam cashbook tak sama. Alright, uh, so kita nak tahu siapa yang salah sekarang ni. So this is uh, error. Okay, so you have one error there lah. Okay, so untuk bahagian debit, you ada dua item yang tidak ada pairing. Okay, and untuk bahagian credit, you have dividend 1,550. Okay, that's one item. Okay, and the second item is 2,400. Syarikat tanaman, EFT. Okay, apa dia 1,550? 1,550 kalau you tengok di sini ialah dividend. Okay, So kita terima dividend that means that is your dividend revenue. Okey, uh, kita dapat dividend kenapa? Sebab kita pegang saham untuk syarikat Adlina Berhad. Okay, that's one lah. And then yang kedua, you dapat EFT transferred from Tanaman. So Tanaman ni is actually a name of your subsidiary ya. So EFT that means is uh, electronic fund transfer lah macam tadi. Dia transferkan duit bayaran untuk hutang dia kepada kamu okay. Terus secara online So this is a payment made from uh, Payment uh, payment received From syarikat tanaman Okay So nilai dia 2400 Yang ni pun tak appear lagi dalam cashbook So nanti kita akan tambah Okay Alright Untuk cashbook uh, Yang tak ada Is Bonita 2640 Okay So yang ni is debit tapi dalam cash uh, dalam bank statement tak ada that means yang itu masih lagi deposit in transit okay and sebelah credit is your uh, outstanding check okay outstanding check you ada satu untuk commission 690 okay and then you ada telekom Malaysia ni 220 one okay and then you ada syarikat Sri Jaya and also takaful berhad. Okay, kecuali ina and co. ni. Okay, warna biru. That means dia sebenarnya dah appear dalam bank statement. Cuma nilai bank statement dengan nilai yang awak tulis dalam cash book tak sama. So, kita nak tahu siapa buat error. Okay. So, kamu baca soalan tambahan. Dia bagi tahu dekat situ. All information in the bank statement are correct. Okay. So, bila all information in the bank statement are correct. That means sepatutnya check 1017 tu nilai dia sepatutnya ialah 2650. Okay. So, 2650 tu sepatutnya kamu bayar. Eh? Kamu sepatutnya bayar 2650. So, sepatutnya duit keluar 2650. Tetapi dekat sini you catat dia 2560. So dekat sini actually you short RM90. Okay. So you short dekat sini RM90. So maksudnya bila awak tutup uh, cash book dekat dalam baki RM90 tu masih ada. Sepatutnya tak ada. Tapi dalam cashbook ada RM90 tu sebab tadi awak dah catat dia kurang. So bila you dah tengok dalam baki tu masih ada lebih RM90. So nanti baki pada cashbook tu you kena minus. Tolak. Sebab tadi you dah terkurang catat. Okay. Alright. So kita nak buat uh, bank recon and also adjusting entries. Okay. So your balance in your cash. Uh, sorry. In your bank statement is RM10,370. Okey, kita ada satu saja deposit in transit which is Bonita. Kita ambil maklumat daripada cash book sebelah debit. So ada one item sahaja, 2640. Okey. Madam. Yes, Michelle. Ada soalan? Madam, saya dulu. Ha, siapa? Patricia. Okey. Yes. 885 tu apa? Apa 885? Am amount di bahagian debit cash tu. Itu baki, baki. dia apa? Ya. Ah? Ha? Kenapa? Bukan peruncit mamat ka madam? Cuba awak kira nombor tu ada berapa. Kita ikut tarikh lah, sayang. Uh, awak tengok dalam soalan tu dia terturun kan? Sekejap. Eh? Uh, wait. 29 ni tak ada. It's balance actually. 885. Peruncit Mamat 2350 kan? Ya. Betul tak? Ya. Yeah. Betul tak? Balance tu 7230 Lepas tu you ada sales 2660 Angelo Berhad 890 And then you ada DNA 1650 8 hari bulan Bonita Berhad And then you ada perniagaan bimbo Betul tak? Ha? Uh, Peruncit mamat. Lepas tu last tu Ya dia sebab dalam awak punya soalan tu Figures tu ternaik ke atas sikit Actually your balance bukan kosong ya kat situ. Your balance is 885. Perasan ke tak perasan? okay, madam tahu sudah. Hmm, tahu sudah. Uh, perniagaan bimbo tu ambil dua baris, madam. Perniagaan bimbo tu ambil dua baris. Ah, ya, yeah, betul. Yes. Okey, boleh eh? Ya, yeah, dia dia terturun dekat tutorial. Sebab tu saya kata you kena tengok dia punya tarikh. Huh? Sebab bila ada student tanya saya, Madam, kenapa baki dia kosong? Tak logik baki dia kosong. So, you tengok balik. I kira balik figures dengan item. Dia memang ngam-ngam. Cuma dia turun ke bawah je. You all kan accountant. Kena teliti sikit. Lah. Check uh, item dan check number. Jangan check number sahaja. Okay? Boleh? Uh, ni masalah typo lah. Uh, so, ramailah yang silap dekat situ, right? Betul? All better. <laughs> Jangan marah saya sebab saya ingatkan you perasan. Okay. Okay. So uh, untuk outstanding check kita ada empat. Uh, 1015, 1019, uh, 1020, 1021. Okay. So adjusted cash balance is 2960. Okay. Sampai sini okay ke Boleh ya? So, yang atas ni you all semua betul lah rasanya. Yang bahagian bawah tu, kalau baki tadi salah, dia akan salah lah. Okay. Eh? Alright. Okay, and then your cash balance for cash book. Uh, dia ada di sebelah debit. Eh? Balance CFU berada di sebelah debit. That means yang itu ialah balance overdraft. So, 885 is in bracket. Eh? Dalam kurungan. Dia negatif. Okay. Alright. Saya ada satu item. Uh, saya ada dua item sebelah kredit which is dividend revenue 1550 i tulis dividend revenue saja saya tak perlu mention from which company sebab so, dividend will be added up in only one ledger so tak kira lah you ada pegang saham dari berapa syarikat pun dia akan go into one particular dividend revenue ledger okay and then kita ada one more is uh, accounts receivable you receive this money from syarikat tanaman Okay the amount is 2400. Okay, alright. So now yang ni ialah baki yang you adalah sekarang at the moment. Okay, and then kita akan deduct. Okay, you tengok sebelah debit di bank statement kita ada RM15 untuk checkbook. Okay, and you have one error eh. One error tu ber, uh, error tu berlaku di cashbook. Jadi ini baki cash book. So madam akan betulkan di baki ini. You tak boleh pergi baki dekat atas. Okay. Uh, di mana dia berlaku kesilapan, kita akan betulkan di kesilapan dia. Sebab uh, sepatutnya cash book balance tu mesti minus RM90. Sebab tadi saya dah catat dia kurang kan. So sekarang ni I kena tolak lah RM90 tu daripada baki yang ada. Okay. So error tu di bawah, deduct accounts payable that is ina and co okay so bila dia error you need to mention eh okay it's either you put accounts payable error ataupun error dulu lepas tu accounts payable mana-mana pun tak kisah tapi perkataan error ni mesti diberitahu mesti dimaklumkan dalam jawapan anda okay this is very important sebab kita nak tahu yang you faham this is actually error sebab uh, ada setengah soalan memang ada je account receivable account payable tu tapi tak semestinya dia berlaku sebab error so error you need to tag lah okay need to state in your answer so error dekat sini RM90 okay so you akan dapat lah the adjusted cash balance of RM2,960 as well okay mulai ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Madam, madam. Okay, clear. Okay, so journal. Saya ada dua debit. Okay. And saya ada dua credit. So debit, saya akan debit uh, bank. Credit dividend revenue. Debit bank, uh, credit account receivable. Uh, yang ni the other way around lah. Okay. So your uh, journal, debit bank credit dividend revenue 1550 this is to record dividend revenue okay this is one lepas tu kita akan debit bank credit account receivable syarikat tanaman 2400 okay yang ni tolong tulis ya sebab so, this is subsidiary macam mana awak tulis untuk uh, topic 3 so you akan terus tulis approach yang sama Sampai topik 11 pun Sebab kalau kita dapat adjustment Ataupun payments from Certain-certain subsidiary You kena tulis lah Sebab kita nak update dekat subsidiary tersebut Okay Alright uh, And then kita Debit uh, Checkbook charges Okay Credit bank Payment made RM15 Okay Yang di bawah ni This is your error tadi lah Okay So that one is to record error in accounts payable. You need to mention to record error. Ataupun to do correction entries in accounts payable. Sebab nilai ni sebenarnya ialah catatan pembetulan. Kita betulkan balik figures yang salah pada cashbook. Okay? Alright. Ada soalan nak tanya? Tak ada? Clear? Alright. Clear. Good. Bab ni senang je kan? Mm. Okay, uh, and then kita tengok question 8. Alright, so question 8 dia bagi kamu cash receipt and cash payments. Okay, so cash receipt, cash payments, you kena tengok betul-betul lah. Alright, your cash receipt, you ada total $4,560. Untuk cash payments, you ada total $5,730. Okay? Tapi dekat additional information dia bagi tahu eh. The starting balance for cash book is 4200. Okay. So maksudnya semasa you buka account untuk bulan tersebut dalam bank sudah ada 4200. So here this is what you receive untuk bulan Jun. So yang ni kita akan tambah 4200. This is your available cash in bank lah. Okay. So nanti kita akan minus dengan 5730. Okay. So you akan dapat dia punya balance CF. Okay. Alright. So item yang tidak ada dekat bank. Okay. it's uh, it's 600 sales 600 okay And then one more yang tidak ada. Uh, it's not tidak ada. Eh. It's actually uh, oh sorry, Zamaro. Okay, yang ni pun tak ada. 730. Okay. So, dua item ni tak ada dalam bank statement. Okay, you tengok dekat bahagian payments. Okay, you ada dua item yang tidak ada which is uh, 502 and 506. Okey. And then ada satu yang ni Saluma 505 ni. Okey, Saluma 505 ni is actually error. Kenapa? Sebab awak tengok dalam bank 505 dekat sini dia tulis 405. Dalam cashbook kita tulis 450. Okay, so kita nak tengok nantilah pembetulan tu berlaku di mana. Okay, eh? alright untuk bank statement. Okay, so item yang tak ada ialah 825. Okay, alright. So sekarang kita ada one more yang tak ada ialah 40 ringgit. Okay, that is your bank charges lah. Okay, uh, 825. 45 and 40. Okay. Lepas tu ada satu lagi yang tak muncul dalam awak punya cash book is auto debit rental. This is debit. Maksudnya ni awak bayar sewa directly uh, deducted from your bank account. Okay? Alright. So in your bank statement sorry, in your reconciliation. Okay. Uh, cash balance 2,230 yang ni Madam ambil daripada bank statement. Okey. so deposit in transit dua sahaja. Uh, zamaro and also one more is sales. So kita tulis sebagai sales lah. Okey. so 600 campur 730. And then your outstanding check ada dua tadi 502 dan 506. Okay. So, your adjusted cash balance is actually $2,360. Okay. Alright. And then, for your cash book balance. Okay. Tadi Madam dah ah, This is actually $4,560 tambah $4,200. Baki yang diberi dalam additional information. Okay. And you minus all your payments. $5,000. 700 entity. So kita dapat 3030 Malam kalau terbalik uh, Terbalik tak ada masalah Michelle As long as the item uh, jumlah sama So kalau check number tu You nak letak 506 dulu 502 ke bawah pun boleh tak ada masalah As long as kita senaraikan semua lengkap Okay make sure semua cukup lah Okay alright So dua item Okay uh, Dia bagi tahu dekat sini ya eh? All information in your bank statement are correct. Okay. So, maksudnya... Dalam bank statement saya 405. Dalam cashbook is 450. That means 450 itulah yang silap. Okay. So, maksudnya dia dah tolak lebih... RM45. So, I nak balik RM45 tu masuk dalam baki... Uh, cashbook. So, I need to add up RM45 tadi. Sebab tadi masa ni... Sekejap. Okay, here you dah minus dia 450. So awak punya baki dalam cashbook tu dah kurang RM45. So I want back the money. Okay, nak betulkan balik, saya kena masukkan balik RM45 tu ke dalam baki. So kesilapan berlaku di mana? Kesilapan berlaku di cashbook. So madam akan betulkan di cashbook. Saya akan tambah di cashbook. Okay, so sebab tu bila error dekat sini, saya akan tambah di sinilah. Okay, So that error is on your accounts payable Saloma 45 ringgit, and then one more you have just now is the re uh, dividend revenue, okay? Alright, and then yang kita minus ada dua, yang kita deduct ada dua, uh, one is auto debit rental dalam record tu kan? So kita faham kalau you bayar, that is your expenses lah, alright? So that will be your rental expense, okay? And one more, you are paying for the bank charges RM40. Okay, so your adjusted credit uh, adjusted cash book balance is RM2,360. Okay, alright. So, untuk adjustment, saya ada empat juga kat sini. Okay, so debit ada dua. Credit ada dua. Okay, so kita akan debit bank, credit dividend revenue, 825. Debit bank, Credit Accounts Payable Saloma Tapi yang ni You tengok eh kan, Dia punya explanation Is to record Error in Accounts Payable Ataupun to do adjusting uh, To do correcting entries For Accounts Payable Okay So yang di bawah ni Kita debit Bank Charges Expense Okay Credit Bank uh, Kenapa help me kenapa Helmi bayar 580 pada 28 tapi di bank statement 27 hmm. kejap ya Helmi kejap saya nak tengok Helmi ni Helmi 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 ok uh, Helmi bayar 580 yang ni you tanya yang ni ke ok ok Uh, dekat bank 580 ialah 27 hari bulan that is domestic clearance check betul ke kan ah uh, you tanya tarikh ke sekejap ya madam uh, okay. kenapa Grace what's wrong with the tarikh bukan sepatutnya kan madam dia macam tarik uh, tarikh dia mungkin bukan pada hari yang sama tapi mungkin tapi sepatutnya dia mungkin hari um, seterusnya lah. Tapi kenapa itu bank statement dia terima to be dia terima dulu? Ya. Yeah. Okay. Uh, kalau you tengok Helmi ni, dia is domestic clearance check kan? Betul? Ya, yeah, Madam. Okay. So maksudnya kalau domestic clearance check it's 3 to 1. Okay. Uh, possibilities dekat sini Helmi tu pergi bank clearkan check masuk dalam account. The next day tu dia bagi document. Oh, okay. okay. Boleh ya? So, not necessarily I yang terima dulu dekat kedai. Kadang-kadang dia boleh bank in dan dia hantar dekat saya dia punya uh, document uh, untuk slip tu kan, bank slip tu. So, esok tu baru Madam boleh catat. Madam tak boleh catat semalam ya. Sebab I terima tu hari ni. Clearance in the in the bank and my clearance in in the office tak boleh sama lah. So, but uh, depends on the date you receive the document, Boleh? Okay. Yeah, okay. Uh, yeah, Max. Kalau yang di doctor madam, satu so list rental saja. Boleh ke? Okay, Max. Um, you tulis rental di sini. Sini ke, Max? Awak oh, tulis kat sini. Is it? Ya, yeah, okay. You tulis rental dekat sini. Dalam jurnal, you tulis apa? Dalam jurnal, Max tulis rental juga. Dalam jurnal, di bawah ni. Di bawah ni. Max tulis apa? Sebab kita ada adjusting entries kan? So, yang ni you tulis apa? You tulis rental saja. Tiada dalam jurnal. Kenapa? Kenapa? You tak buat jurnal lah, Max. <laughs> Pening sama si Max ni. Saya ambil yang di atas. Oh. You buat yang dua ni je Max. Yang add saja. Ya. Yeah. Yang bawah tu you tak buat. So Makan salah lah. Hah? <laughs> Betul? Sa so salah lah. Jurnal you tak cukup lah. Macam tu. Yeah. Saya <laughs> si ambil yang ha. di atas dia tu. Di, mm. di atas lagi. Okay. Uh, yang ini kalau max tulis rental you tulis rental saja tak ada masalah. Jawapan masih dikira betul. Tapi uh, macam madam bagi tahu kelas hari tu yang di bahagian bawah ni seboleh-bolehnya kita tulis nama ledger yang sebenar sebab kita tak mau fikir-fikir banyak kali tau. Bila you dah siap tulis dekat uh, reconciliation statement kita nak terus transfer pergi general. So kalau macam dekat reconciliation you tulis nama pendek Lepas tu bila you nak buat journal you kena fikir pula eh apa nama ledger dia ah ha, so sebab nanti dia akan mempengaruhi jawapan awak kan so kalau you tak tulis lengkap dekat sini nanti you kena refer balik pada soalan so kita tak ada masa nak refer refer balik pada soalan soalan ni keluar exam ah ha? ha, ah so you tak akan exam online lah sebab kita pun tahu kita akan balik college so bila kita balik college kita tahu kita memang akan sit for the exam written bertulis so dia akan duduk 2 jam jawab soalan so kita memang tak ada masa nak eh tengok balik soalan tengok balik soalan tak sebab you do the journal based on these answers so kalau answer you lengkap So dekat bawah tu saya just copy saja bawa turun ke bawah. So if I write here rental, so that means madam terus debit rental credit bank. So, Madam tak payah fikir banyak-banyak dah. Boleh ya, eh, Max? Tapi tadi you silap lah sebab you kurang general kan? Okay? So, kena ingat lah. Eh, kalau kita buat yang bahagian bawah ni, yang ni mesti ada adjusting entries. This part here, mesti ada adjusting entries. Sebab dia hanya ada dalam bank. Dalam bank statement. Tapi dia tidak ada dalam cash book. So, bila dia tidak ada dalam cash book, maksudnya, dia punya uh, accounting cycle tu dah terbalik tau. Kan kalau you dekat office accounting cycle tu, dia kerani akan start journal dulu, lepas journal ledger, lepas ledger baru buat statement. Tapi sekarang ni dia tak pernah buat journal lagi, dia tak pernah buat ledger lagi. Tiba-tiba je dalam statement dah appear. So kita kerja reverse ke belakang kan. Kita kerja reverse memanglah ke belakang. Kita kerja ke belakang. So yang ni memang tak pernah catat lagi sebab tu kita akan catat dia dalam journal. Okey, yang bahagian atas memang kita tak catat. Sebab bila dia dah masuk dalam cashbook, maksudnya kita faham dia dah melalui the actual accounting cycle. Dia memang start dari document, pergi ke journal, dari journal pergi ke ledger, dari ledger pergi ke statement. So tak ada apa nak catat dah. Yang tu memang dah okey sebab memang kita buat dia dari awal. Boleh faham tak? Eh? Okey. Alright Any question? Question 8 uh, Madam Kalau rental expense Dengan bank charges expense Terbalik dalam jurnal Tak ada masalah Janji Apa yang kena debit Perlu betul Apa yang kena kredit Perlu betul Maksudnya You letak rental dulu Baru you letak bank charges ke? Is that? Tak ada masalah Sebab Yang ini memang dibuat Pada satu tarikh yang sama So dia punya konsep Sama macam Topik Uh, five Topik five you, you buat adjustments kan Kita buat adjustments tu so Kita tak semestinya ikut Nombor dalam Additional information tu Sebab kita buat Adjusting entries tu Pada satu tarikh yang sama So kalau dia Mau terbalik-terbalik Nombor tiga duduk atas Nombor lima duduk bawah uh, Nombor satu duduk bawah ke You know like Tak apa Sebab memang dia berlaku Serentak pada hari yang sama As long as your journal is there Okay Boleh eh So you kena faham eh Ini ialah adjusting entries, catatan pelarasan. So konsep nak buat sama macam topik 5. Okay, okay, alright. Madam, saya tertulis prepaid rental. Uh, saya tertulis prepaid rental. How do you know it's prepaid? Ah, uh, saya pula nak tanya you Hafizah Macam mana you tahu dia prepaid? <coughs> Tersalah anggap. Okey, uh, awak kena ingat macam ni je. Yang kita boleh tulis hanya insurance je, prepaid. Okey, kalau expenses lain dia kekal sebagai expenses. Okey, uh, maknanya uh, Salaries ke, rental ke, apa-apa je dia tulis sebagai expenses saja. Tapi kalau insurance you boleh pilih sama ada you nak tulis insurance expense atau you nak tulis prepaid insurance. Either one is okay. Sebab kita faham konsep insurance macam mana. Clear, okay, eh? alright, okay, okay, dah na, number eight, okay kita pergi nombor sembilan, okay, uh, so untuk nombor sembilan, um, yang ni tak ada apa-apa yang susah kan, like so simple actually, alright, so kalau you tengok dekat nombor sembilan ni, you ada dua deposit in transit, okay, so you, I go down uh, so my deposit in transit ialah monati dan hub huat ah huat ah huat tu dekat labuan okay and my outstanding check saya ada uh, 54 55 uh, sorry 54 lima, lima empat this one kizashi ni okay and then uh, five six and five seven okay saya ada dua ni yang tak ada dalam bank statement Alright And then for my bank statement Item yang tak ada Ialah bank charges RM16 Betulkah? Bank charges Okay And then dividend revenue Fix ni Dividend RM600 Belum catat lagi Interest revenue RM340 Pun belum catat lagi Okay, and one more is deposit. 49. Pun belum catat lagi. Ada orang masukkan duit dalam account you. Di CDM, cash deposit machine. Ah, uh, so, dia keluar kat situ, is deposit lah. Okay, tapi kita tahu kita terima duit tu for sure from your accounts. Accounts receivable. Okay. Alright, so... Uh, prepare bank record macam biasa. So, yang ni tak ada error. Ha? Clear. Very easy. Okay. So you have to deposit in transit. Okay, ah, sebelum saya lupa. Soalan tu cuba check betul-betul. Ah, dia tertinggal bracket kan? Yang ni from 2325 ni bila dia minus -2625 dalam soalan awak 325 ni tak ada bracket. Sepatutnya ada tau. Okay. So your balance is actually 592. Kira balik tak? Ada beberapa orang yang tanyalah tapi madam tak betulkan. I didn't inform everyone. Okay. Uh, that's my mistake lah. Okay. Uh, so, your baki dari bank statement is actually 592. Okay. So, kita ada dua deposit in transit, Monati and Kedai Ahwat. And then, kita ada tiga outstanding check. Okay. So, your adjusted cash balance is negative. 257. Okay, maksudnya berbaki overdraft lah, overdraft balance. Okay, and then for your cash balance per cash book, dalam cash book is 1,230. Tapi dia berada di sebelah debit, so it is also an overdraft balance, negative. Okay, so kita tambah dua. So, I tambah dividend revenue satu. And then I tambah interest revenue. Fixed deposit interest is actually interest revenue. Eh? You dapat duit daripada your fixed deposit. And one more is deposit. 28 hari bulan. 49 ringgit. Deposit tu maksudnya duit masuk. Duit masuk you terima dari siapa? You terima daripada accounts receivable lah. Cuma I tak tahu subsidiary saja. Okay? Alright. And then you have one charges saja. That is bank charges 16 ringgit so your uh, balance will be negative okay uh, it's an overdraft balance 257 as well okay so journal ada empat tiga debit satu credit okay so debit bank credit dividend revenue debit bank credit interest revenue Debit bank, credits, accounts payable Saya tengok dalam jawapan ada beberapa orang tulis deposit dekat situ Salah lah ya Kalau deposit, salah lah Deposit tu ialah uh, transaction yang dibuat oleh pihak bank Tapi apa nama account atau ledger dalam perakaunan? It's accounts receivable Sebab when uh, kita buat bisnes lah kan You kena faham macam ni business kalau I terima duit is from my accounts receivable if I making payments normally is for my expenses and also my accounts payable so if it's in the statement dia tak ada nyatakan apa jenis perbelanjaan ataupun dia just like tulis statement saja so kita faham that is your accounts payable so kalau dia go direct uh, kalau dia like specify your accounts so kita boleh tahulah kalau dia expenses ataupun tidak Okay. Uh, madam yang di BRS tadi tu, BRS tu apa? Ah. Uh, kenapa? Kenapa Lia? Terbalik. Yang ni ke? 600 dengan 340. Kejap. Ah. Uh, 600 is Kejap. 600 is dividend revenue. Betul? 340 interest revenue. Kenapa Alia? Apa yang terbalik? Jawapan saya terbalik ke? Nilai terbalik. You terbalik ke madam yang terbalik? Jap bingung dia. Okay, uh, Grace, uh, bank charges is uh, bank charges is Service charges, yes. Boleh. Kalau you nak tulis bank charges expense, boleh. You nak tulis service bank service charges pun, it's acceptable. Boleh. Dua-dua boleh, Grace. Okay. Uh, Alia, nak tanya apa tu? Saya pula pening. Saya pula bingung dengan kamu ni. Awak bingung, saya pun bingung. Okay, ngamlah saya bingung sikit. Okay, nak tanya apa Alia actually? Dek kalau sembang dengan chat ni macam sembang dengan bisu sama bisu mau kena guna bahasa isyarat ni. Madam, kalau tulis bank ni bank azan ke bank charges tak ada expense boleh-boleh. You tulis bank charges ataupun bank service charge boleh. Alright. Ah uh, Alia, masalah dah selesai? Alia, okey ka? Uh, Alia tengok balik soalan ya. Ha? 20 hari bulan dividend revenue. Scroll atas dulu. Okay. <laughs> Yang mana Alia? This one. Yang ni ka? Ini ka Alia? Betul? Masih kebingungan? Okay ngam. Saya salah tengok. Okay clear. Ah uh, sebab tu you buat dekat kertas A4 kamu tu dia ada garisan kan. So you nampak lebih clear lah. Okay, Alright ah. Eh? So dia kalau dalam table tu dia nampak lebih senang lah. Okay, so dividend revenue, interest revenue, accounts receivable. So that is for question 9. Okay, ada apa-apa nak tanya tak untuk soalan 9? Tak ada. Clear? Okay, last one is question 10. Okay. Soalan 10 ni dia dia tak tricky lah. Cuma dia macam macam mana nak cakap. Eh? Okay. Uh, yang ni untuk Rashid. Dia ada debit balance of 5460 and cash book credit balance of 3055 Okay. Balance dia dah bagi tahu siap-siap dekat kamu. Okay. So nanti yang ini akan jadi balance di bank statement. Yang ni akan jadi cash book balance. Okay. 3055 So you ambil figure dari sini lah. Okay. Alright. So, untuk cash book. Okay. Uh, yang nilai yang tidak ada. Uh, you have uh, one deposit in transit. Okay. Iaitu hafiza. Yang ni awak punya deposit in transit satu. And then outstanding check. you ada satu. One, two, three, eight. Three thousand four hundred. Ada satu. Okay. Alright. Lepas tu uh statement bank statement okey a uh, 3200 ni tak pernah catat lagi okey and then bank charges RM15 pun tak pernah catat lagi okey lepas tu ada satu NSF okey NSF memang kita tahu kita akan tolak sebab tadi dia dah masuk dekat bank uh, sorry dia dah masuk dekat uh, cashbook so you akan tolak di bawah lah, alright NSF kita akan minus 1000 Okay, and then uh Doratus to uh your seals, I think. We na? seals error, yes, this one. Yang ni calawa 270 two hundred and seventy one two five zero Yangni one five two zero. Okay. Tapi, dalam bank statement, sepatutnya 1250. Okay. So, awak dah tercatat lebih. So, bila tercatat lebih, kena tolak lah. Okay, ya. Eh? Alright. Okay, ada satu ayat dekat situ. Dia bagi tahu, the bank has mistakenly debited Rashid Enterprise. Okay, Bukannya dia tersalah uh, letak di ruang yang salah. Eh? Maksudnya, uh, let's say if the sentence is uh, has mistakenly uh, debited a money that ish, that should be credited. Lah. Yang itu kita fahamlah. Dia akan keluar daripada debit, dia masuk balik dekat kredit. Tapi dekat sini, dia mistakenly debited. Maksudnya sebenarnya urus niaga tu tak ada langsung. Bila tak ada langsung, maksudnya dia dah tertolak. Tertolak. RM2,500 daripada baki bank kamu Which is actually tak berlaku pun benda tu Mungkin ada syarikat lain Yang nama pun Rashid juga So uh, sometimes the company name is, is the same Bila kita key in Kadang-kadang kita berlaku, uh, melakukan kesilapan dekat situ So kita nak uh, retrieve balik the amount oh. So kita nak uh, retrieve balik the amount Syafiqah Syafiqah tutup mic Syafiqah Mic kawan <laughs> ah, oh, semangat si Shafika ni. Okey eh. So yang 2500 tu kita buang saja daripada bank, daripada bank accounts. Uh, buang saja pula. I mean masukkan balik. Sebab tadi you dah tolak kan? So I kena masukkan balik dekat Baki Bank. So yang ini kesilapan berlaku di Baki Bank. Okay Alright, so uh, dalam saya punya statement, so this is my balances now. Okey, so kita ada deposit in transit 5220. Okey, yang ini ialah 2500 tadi. Okey. That is actually payment overstated. Okey, uh, bayaran terlebih nyata which is actually tak tak berlakulah. So it's error sebenarnya. Okey. Kalau dalam uh, bank statement kamu dia tulis insurance kan? Okey. So kalau awak nak tulis insurance dekat sini pun boleh. Tapi make sure ada perkataan error dekat belakang lah. Okay. Menunjukkan yang itu sebenarnya satu kesilapan. Yang kita betulkan. Alright. And then your outstanding check is 1, 2, 3, 8. Kita akan minus dekat situ. Boleh. Okay. Uh, and then bahagian bawah. Kita ada satu error. Okay. Error is for your sales lah. So madam tak tulis account receivable lah. So dia sales. Sepatutnya sales tu ialah seribu. 1000 200 uh, sorry 1520 so duit sepatutnya masuk 15 uh, 20 kejap all records in the bank statement are correct okay so your bank statement dia masuk 1250 okay tapi you tulis 1520 so maksudnya dalam cash balance awak dah lebih 270 so i kena buang balik So I akan minus the 270 lah. This is error for your sales untuk check number 14587. Okay. Alright. So bank charges kita minus RM15. And then non-sufficient fund. Yang ni NSF lah. Eh? Uh, ada orang tulis NSF saja. Betul kan? Saya tengok jawapan awak ramai sangat tulis NSF saja boleh. Untuk NSF tak ada masalah. Yang ini um, ringkasan yang kita terima sebab kita faham NSF is actually non-sufficient fund. Okay, tapi not all question you boleh guna singkatan ya. Alright. Okay, uh, untuk soalan ni dia minta kamu buat bank reconciliation sahaja. Tak perlu adjusting entries. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Faham ke? Boleh? Ngam. Boleh, Madam. Boleh. Okay. So, tutorial clear? Topik 6 uh, habis? Boleh? Boleh, Madam. Okay. So, uh, ada seorang lagi belum hantar. Nurliana. I don't know what happened to her. Okay. Tak apa. So, kita stop topik 6 dekat sini. Madam nak sambung terus dengan praktikal. Atau you nak break dulu? Take 5? Ke nak terus sambung praktikal? sambung sambung terus okay so kita buat praktikal terus ha huh? a take file hakimi nak take file okay boleh uh, awak on awak punya komputer yes belum habis